menjadi wakil kepada pengundi-pengundi kita. Tapi Cherish sebagai seorang wanita, sebagai seorang calon paling muda dalam konteks pemikiran politik moden, itu sesuatu perkara yang paling dalam di kalangan pengundi, tapi dalam parti juga sendiri. Adakah cabaran itu juga satu kepayahan bagi Cherish? Saya tidak mempunyai apa-apa cabaran langsung dalam parti politik. Dalam parti keadilan kita memang sangat menyanjungi dan juga mengangkat anak-anak muda kita untuk menjadi calon. We are pushed to the forefront, and inilah suatu benda yang saya sangat kagum dan saya sangat appreciate dengan parti kita. Kita memang push kita punya anak muda untuk bukan saja di belakang, di background, tapi di depan. We are pushed to be forefront because when we are pushed, bila kita diletak dalam suatu posisi di depan, we will feel it first hand. Kan? We will feel it first hand. And only then, kita akan mengadakan experience. Only then, kita akan berpengalaman. Because we are given the opportunity. Tetapi kalau saudara cakap tentang pengundi, bila kita berdepan dengan pengundi, of course, there will always be mixed reactions. This is satu cabaran yang kita kena menyahut sebagai anak muda, bukan sebagai not just sebagai anak muda, tetapi sesiapa orang-orang baru dalam politik akan mempunyai masalah yang sama untuk mendekati pengundi, untuk pengundi mengenal kita, siapa kita, apakah prinsip kita, what do we stand for. This is cabaran yang kita kena sahut lah. Ya. Fadil, bagaimana pula dengan anda? Pernah baca berita ada bisnes sendiri, menceburi banyak perkara, menjadi YouTuber, followers dan juga subscribers pun tinggi. Tapi kenapa nak menjadi dan juga menceburi bidang politik? Menjadi mencalonkan diri sebagai calon bebas. Itu satu perkara yang bukan mudah dalam konteks politik negara dan juga kurang realistik kalau dalam konteks pemikiran politik. Kenapa anda ambil cabaran ini? Cabaran ini kita ambil sebab kita melihat kurangnya anak-anak muda yang bersemangat wajar macam Cherish dekat Dudung ni. Sambil somebody kena step up. Dan kalau ditanya macam pengalaman-pengalaman itu, sebenarnya itulah yang membawa saya ke apa yang ada dekat sini sekarang. Saya dah susun dia macam itu, sebenarnya adalah untuk benda ini. Ini bukan perkara yang tiba-tiba kaduk dia cakap dia nak jadi YB, tidak. Sebab sememangnya apa yang kita nak buat adalah menyuarakan, bukan sekadar menyuara. Sebenarnya ini bukan sekadar menyuara, ini adalah sesuatu yang kita nak tunjukkan yang orang muda memang boleh buat better daripada orang-orang sebelum ini, sesiapa yang memegang Dudung sebelum ini. Kerana apa? Sebab kalau siapa-siapa yang follow FB page Kaduk, dia boleh melihat betapa bezanya Dudung ini bahagian yang di luar bandar ini. Sedangkan kalau kita nak bandingkan, Dudung ni ada dua tau, bahagian yang maju dengan bahagian tidak maju. Kenapa jadi begitu? Sampai bila akan jadi begitu? Isu dia masih tetap sama. Di zaman 2021 masih lagi tetap sama. Air tak ada, elektrik tak ada, internet kejap ada, kejap tak ada. Dia macam chip semua. Dan sampai bila yang akan menjadi mangsanya adalah siapa? Penduduk Dudung itu sendiri, which is mak bapak saya tinggal dekat sini, saya sendiri tinggal dekat sini. Tetapi sampai somehow mereka-mereka ini tadi masih lagi diundi. Masih lagi diundi. Sebab apa? Tiada calon-calon yang kompeten, yang macam kita tengok. Bila saya mendengar apa yang Cherish cakap tadi, itulah dia. Itulah yang kita nak sebenarnya. Orang muda, orang baru yang betul-betul nak buat kerja, yang semangat untuk menjadikan more better different Sarawak. Itu sebenarnya. Tapi kalau orang kata kita tak ada parti, grassroots tak besar, nak kempen pun payah, duit tak banyak. Macam mana dapat menyelesaikan masalah rakyat sekiranya alasan-alasan itu diberikan? Apa strateginya? Dia kalau kita tanya balik soalan itu, parti yang besar, banyak funding, banyak duit, banyak itu, banyak ini, banyak apa, tapi tetap juga Dudung ni jadi macam ini. So what's the difference? Orang yang ada duit dengan orang yang tak ada duit. The difference ialah orang yang nak jadi wakil rakyat itu, dia nak betul-betul buat kerja ke dia just hanya nak, semua orang tahulah, pegang jawatan itu. Itu saja sebenarnya. Tak kisah duit banyak, duit kecil, parti ke, bebas ke. Kalau sebab ada je contoh-contoh lain bila macam dekat, tak silap saya dekat Sabah, calon bebas menang, mereka boleh aja survive. Sebab peruntukan dalam mengikut undang-undang diberikan dekat setiap DUN. Soalannya duit peruntukan tu pergi dekat mana?
Adakah untuk bla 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 bla? Apa yang kita nak cakap dekat sini, kelebihan yang ada pada kita ini macam saya especially, walaupun bebas, tetapi sebenarnya kita ada people itself. People itself. Kita boleh menggunakan social media ini untuk memajukan tempat di sini, untuk dapatkan funding. Sebab kita dah biasa buat, kita dah biasa buat dekat luar bagaimana kita dapatkan funding apa semua. Cuma kita nak bawakan ini di sini. Kalaulah kononnya kita tidak mendapat bantuan, rakyat kena tahu. And then kalau kononnya kita dapat bantuan, rakyat kena tahu. Sebab apa? Kita menggunakan social media. Justru kali ini juga SOP kempen pilihan raya ketat kerana COVID-19. Ada kawasan yang boleh rumah ke rumah, ada kawasan yang perlu kempen secara dalam talian. Kado, adakah itu satu kelebihan atau satu kekurangan? Dan juga bagaimana dengan kawasan yang dikatakan tak ada elektrik, tak ada air, jaringan internet kurang, masih lagi kuasa media sosial itu boleh dimanipulasi dan juga word of mouth itu sampai kepada para pengundi? Sememangnya memang itulah cabaran utama Kadok sekarang. Sebab mungkin tempat-tempat yang ada internet connection, mereka kenal Kadok, mereka faham Kadok, mereka tahu apa yang Kadok nak buat. Di luar-luar bandar yang tiada connection internet, bila mana orang-orang kampung ni dah terbiasa. Mereka tak biasa. Bila orang kat luar bandar tak tahu bagaimana cantiknya bandar, tak tahu bagaimana kemajuan itu kelihatan, mereka rasa cukuplah dengan apa yang aku ada. Tapi sebenarnya mereka tak tahu hak-hak yang sepatutnya mereka dapat. Sebab apa mereka tak tahu? They cannot compare. Sebab they don't know. So itu bagi mereka, asalkan kita ni aman, tak ada masalah, dah kira okey. Tapi sebenarnya they can get more better different. So memang cabaran untuk saya di kawasan yang tidak ada internet connection. Bagaimana pula dengan Cherish di Batu Lintang? Bagaimana kempennya dijalankan? Muka baru, nak melawan incumbent dan juga mengenal pasti siapakah yang bakal mengundi. Kalau di kawasan-kawasan kampung ataupun dalam masjid, kita tahu setiap rumah siapa yang bakal keluar mengundi. Kawasan urban mungkin itu juga cabarannya. Bagaimana kempen dijalankan pada kali ini? Ya, betul. Kali ini kita punya SOP memang ketat sikit, especially di Dun Batu Lintang, disebabkan ia adalah kerusi yang di tengah bandar. Kita bukan antara satu exception, ya. Kita ada 64 exception yang boleh berkempen, ya, kita tahu daripada SOP. Tetapi Dun Batu Lintang tidak termasuk dalam exception tu. Jadi kita tersekat dari segi physical campaign. Kita tak dapat physical campaign. So inilah this is the time when kita kena inovatif, kita kena kreatif, and this is the time segala pengetahuan, especially generation kita, millennials kita, this is where our expertise comes in. Dengan social media, dengan WhatsApp blasting, dengan semua ni lah, dengan FB live, Instagram punya live, Twitter punya that one. It's all going to be a social campaign war, you know, social media campaign. Tapi dari segi cabaran, of course we still have cabaran, walaupun ada lingkungan internet, walaupun kita cakap ada 4G ke 5G ke, tetapi bukan semua pengundi yang ada WhatsApp pun. You know, not all of them, especially warga emas. Jadi itulah cabaran kita. That is why kita tak boleh hanya harapkan social media campaign. Kita kena ada, memang sudah kena buat kerja. Kita memanglah saya ada gerak kerja sebagai calon potensi selama 1-2 tahun ni. So this is when the gerak kerja actually comes in, because you already have done work. So orang sudah tahu you. Walaupun bukannya masa yang panjang seperti incumbent yang lain, tetapi I hope, yeah, and I'm pushing that it helps somewhat. It somewhat helps, yeah. Satu yang menarik apa dalam perbincangan kita malam ini ialah kedua-duanya orang muda ada energi dan juga semangatnya berbeza. Justru kalau saya ajukan soalan yang sama kepada hampir semua calon parti politik, saya akan tanyakan ini. Apa yang akan mengubah kawasan Dewan Undangan Negeri yang anda tandingi ini dalam tempoh 5 tahun akan datang? Apa game changer yang anda ingin bawakan? Kerana untuk malam ni, ia berbeza. Ada di satu sudut yang berbeza, di Cherish pula di kawasan bandar. Jadi kalau Cherish dulu saya mulakan, apa janji dan perubahan yang anda dapat lakukan? Kerana semangat dan juga iltizam anak muda itu perlu diterjemahkan dalam bentuk tindakan. Apa game changernya?
Betul. Kalau kita nak cakap tentang manifesto kita, saya punya manifesto belum launch lagi. So kena tunggu berapa hari lagi. Tetapi yang saya nak tekankan, kita punya slogan, what is the thing that we push for right now is 3R. Kita walaupun hanyalah satu catchphrase, walaupun ia hanya satu slogan, tetapi this is the essence of what we want to bring. So kita tahu, and I want to explain lagi, 3R ini adalah reform, recovery and renewal of our surrounding politics. Nah, inilah benda yang sangat-sangat penting bagi, especially bagi kaum-kaum anak belia, because we have seen too much of toxic politics. Ya, politik kotor, politik kata, politik korupsi. So a lot of this has been ongoing, and it has been ongoing selama 58 tahun. So kita especially dalam Parti Keadilan Rakyat ni memang dah berjuang 20-30 lebih tahun. So this is not something that is new. Tetapi even sebagai satu parti politik yang established, kita masih mempunyai masalah. And inilah perjuangan yang panjang. It's a very, very long fight. So, this is why kita kena mempunyai anak-anak muda untuk menyahut cabaran ini, untuk continue our fight, untuk continue kita punya perjuangan. Tanpa anak-anak belia untuk continue all this, we will have to stop somewhere. And this is the same thing as what it is for politics in general. So, inilah satu tanggapan, suatu harapan yang saya nak bawa, ya. Pandangan dan juga polisi, semua idea-idea yang baru kepada especially penduduk bandar. Penduduk bandar ini adalah kebanyakan mempunyai political idea yang lebih waras. Mereka lebih waras tentang keadaan politik. Ya, because newspaper lah, social media lah, they are in the know. A lot of them are in the know. Diorang tahu tentang apa yang sedang berlaku, mereka tahu tentang kepentingan politik. Jadi inilah suatu benda yang saya sebagai anak muda boleh membawa harapan. Suatu harapan untuk kita punya masa depan. Fadil, bagaimana pula dengan anda duduk? Kalau penjuru tu tak mudah, tapi dalam masa yang sama, apa janji dengan tawaran yang membiasakan anda calon bebas dan lebih layak diundi berbanding dengan yang lain-lain? Apa janji yang anda letakkan dan apa perubahan yang bakal dilakukan? Sebelum kita bercakap pasal manifesto saya sebenarnya mendengar apa yang Cherish Ng perkatakan, kalau saya adalah pengundi Batu Lintang, saya undi dia ni. Ini yang kita cakapkan, kematangan dalam politik. Mereka tahu apa yang berlaku, mereka lihat apa yang berlaku, mereka perjuangkan apa yang berlaku. That's all. Tetapi itu untuk belah bandar. Mereka dah sampai level itu, mereka dah matang dari segi itu. Sebab apa? Mereka dah maju. Cuma sekarang ni untuk mendapatkan more better different, itu yang Cherish ni bawakan.